cakap bini pertama tu untuk dihargai, bini kedua untuk dicintai. Itu bini pertama segalanya. Dicintai, you kena terima buruk baik dia. Tak, kenapa kau dirawat? Bini, bini pertama dihargai, bini kedua dicintai. Kesian nasib dia. Bini pertama dihargai, bini kedua dicintai. Okey, saya tanya you all. Mana yang lebih hebat? Dihargai atau dicintai? Saya mana? Saya nak tanyakan you all. Kalau you all ni bijak pandailah. Saya akan pilih dihargai. Dicintai, manusia boleh cinta orang tu bertukar dari cinta ke jadi dendam. Dalam 5 saat je. Tapi dihargai, sampai mati pun dia akan hargai orang tu. That's all. Hargai lebih mahal daripada dicintai. Sebab dicintai ni mudah diucapkan. Kelas, betul Chad. Kalau dihargai, kena pilih ambil bini pertama. Harga benda yang berharga. Sebab perempuan yang dicintai itu adalah Dia berharga, dihargai. Yelah, sebab perempuan tu macam bini mana pertama. Pun bini pertama dihargai, dicintai tu maknanya lepas ni ada perempuan lagi dia akan cinta. Sedihlah bini nombor dua tu kalau aku kata, kau, aku dihargai, kau dicintai, tapi dihargai lebih mahal. Engkau ni ibaratkan pelacur dibayar RM300. Perempuan kuaci. Siap kuaci. Dekat mana tu? Pasar road sangat perempuan kuaci. Aku dihargai tau. Kau setara perempuan kuaci. Pandai je sekarang. Betul tu Jad. Slay level kuaci. Letak mengantuk aku untuk live sajat. Tak, I akan cakap, I lebih suka kalau jantan hargai I. Sebab hargai tu, dia tak boleh lupa sampai bila-bila. I hargai you. I hargai you. You tahu tak, di hargai ni, macam mana pun dia akan ingat flashback yang dia hargai kita tu. Dia cintai, setiap orang dia jumpa perempuan lain, dia akan cinta. Cinta mudah diucapkan. Tapi dihargai, mudah, tidak mudah dilupakan. So, hargailah ibu bapa anda. Faham tak? Sebab tu dah orang kata, ibu bapa ni patut dihargai. Macam tu lah kalau lelaki tu kata dihargai perempuan bini pertama tu, betapa tingginya darjat bini pertama. Hebat tak? Hebat! Kau patut bersyukurnya. Sedap anak aku ni. Jan. Lagu ni sedap kan? Logic, beauty is brain. Ya. Yeah. I dah kata, kalau you cakap dengan I, pendapat I lebih bernas. Pendapat I tak ikut nafsu. Pendapat I secara logical. Secara boleh berfikir. Kalau orang kata, you hargai I memang betul-betul nak. Kalau you cintai I, kalau ada perempuan lagi lawa, you akan cinta perempuan tu. Kalau ada perempuan lagi lawa, you akan cinta dengan perempuan tu. Kalau ada perempuan lagi lawa, you akan cinta perempuan tu. Tapi kalau ada perempuan untuk dihargai, you akan ingat yang pertama. Sebab yang pertama, dia tak akan lupa susah senang dia ketika dia untuk mencapai bintang di atas. Kerana hargai itu lebih bermakna daripada cinta. Sebab cinta ni mudah diucap dan mudah didendam. Gitu. Ayah, padu mak. Simalah sebuah lagu daripada Kak DJ Lin. Rindu, rindu serindu rindunya. Namun engkau tak peduli. Pilu, pilu sepilu pilunya. Itu ayat.
namun engkau tak peduli. Malu, semalu-malunya, namun apa daya, orang tak sudi. Ah, gitu. Mantap, bang. Tak payah malu, Jad. Hujan turun. Ulang balik chat yang dia agak itu. Eh, buat apa nak ulang? Aku tahu korang dah record dah. Nasihat hanya sekali. Hargailah. Nasihat sebab itulah ada sajak sekali je. Bila sajak dah pergi, nak minta kembali, takkan. Takkan ku pandang ke belakang sekali. Kerana hati dia perik untuk disakiti. Tiba. Takutnya hujah-hujah. Takutnya sajak kata hati dia sakiti sundau. Akak, kalau air nak panaskan masuk dalam tu boleh kak eh? Boleh. Nah, ya, akak. Tu tak akak punya, buang je lah. Buang je. Tak tu teh tu. Teh apa? Tu tadi teh. Oh, tadi teh. Terima kasih. Kak Indah tu. Terima kasih bagi kita gift, thank you. Dihargai, itu namanya dihargai. Ya. Sebab itulah kita kena hargai orang bila orang tu ada. Terima kasih bagi gift, thank you. Korang dengarlah nasihat kat sajak yang dah hidup lama ni. Apa ni kan? Nanti sajak dah tak ada kat dunia ni kan? Ha. Korang patutlah kita ni jangan cepat melatah. Jangan cepat sakit hati. Hidup perlu diteruskan. Macam mana pun yang berlaku tu dah tertulis. Faham tak? Mungkin kita dengan dia satu hari nanti kita akan berkongsi kasih, berkongsi cinta. Tapi nak buat macam mana? Kan? Hidup perlu diteruskan. So jangan sedih-sedih. Hempas datang lagi, hempas datang lagi. Cantik. Buat dia macam tu. Jangan kau fikir-fikir serabut-serabut buat apa. Cepat, nak 1 juta like pula. Alah 500 ni. Mak ada banyak kata-kata imah mak nak bagi. Cepat. Suara cinta. Apa dah tu macam ni bonjol? Sekejap macam mana? Nak handle. Tetap abang kata-kata mutiara saja. 1 juta like please. 1 juta like. Tesla. Mak dah bagi tahu dah pasal Tesla. Dah kau nak Tesla tak mana lagi? Kau nak cakap mak pun, dia punya ni? Tak tahu lagi nak apa nak cakap lagi pasal Tesla tu. Dah cukup lah sekali mak cakap. Nak cakap apa lagi? Dah lah no, biarlah diorang kahwin. Nanti Tesla tu dah bosan, biar. Kalau aku kan, aku cakap apa? Benda macam ni kita tak boleh nak hujah-hujah. Yang sekarang ni diorang yang kahwin bukan kita. Diorang yang merasa. Kita cakap apa pun nanti kita ni pendosa. Kita jangan cakap pasal orang sangat. Nanti takut esok lusa jadi kat keturunan kita. Buat malu je. Kita diam je. Biar diorang nak kahwin ke, diorang nak apa ke, biar. Bukannya diorang buat benda ni tak elok, benda elok kot. Biarlah dia kahwin pun. Bini pertama pun tak marah, kau pula yang kecoh. Memanglah, Kak, ni siapa punya ni? Kak tak marah ni, nak buang ke apa ni? Mami, Mami suruh makan tadi. You nak ke? Pizza? Ha. Elok lagi ke? Elok. You panaskanlah kalau you nak makan. You hari ni asyik makan, you kenapa? I can cheat day. Okay. Jangan-jangan kau matang. Jangan-jangan kau pandang. Give me A, give me I, give me A, A, I, A, insurance, ha! Pizza. Makan salah, tak makan salah. Makan pun salah, tak makan pun salah. Pisang panas. Solusi pisang panas.
Ha. Joget AI insurans lagi, Cak. Apa? Asal kita nampak akak ada serbuk yang cili tu mana, Kak? Cili flake, ada ke? Tadi akak ada guna tadi buat blend dia tu? Tadi dah habis. Oh, ya ke? Cili yang ada tube tu boleh, Kak, pakai? Ni. Ya Allah, tu dah cek. Tak boleh. Okay lah, kita pakai ni lah, eh. Kita berak lah, Kak. Mari kita makan. Ni. Terima kasih bagi gift. Thank you. 1 juta sayang. Alang-alang tengah malam ni. 1 juta. 1 juta sayang. Akak tisu basah kat situ, eh. Nanti kita ambil, eh. Apa dia? Tisu basah. Muka. Dalam toilet. Mana? Ada tak? Cuci lah. Ah. Cuci basah tu hebat, eh. Hmm. Bila punya roti ni? Mami, kau nak tahu tu, eh, semua? Tengok tu. Hmm. Nak tidur dah? Satu tak mesti ni first. Tengah cek tu. Hmm. Terima kasih, ya. Sejak mana ada power. Kalau ada Pak Upa, dia sepi. Hmm. Suka dengan Rosa. Hmm. Orang cantik macam kita ni, no? Tak ada Pak Upa. Kadang-kadang kita kena terima, eh. Kerja cantik ni. Tak ada power ni sebab apa tau. Sebab kita tak suka nak main jiwa tu. Penat. Jantan-jantan ni buat main jiwa ni. Main otak. Hmm. Sebab kita lawa. NPC tu apa? NPC tu apa, Kak? NPC tu apa? Legend ke? Lawa tau dulu dia miss. Dia dulu, dia ni bebek Ella Fazira. Dia pernah masuk dengan dia ni best-best ni Dato' Michelle Yeoh. Dato' Michelle Yeoh. Ella Fazira lah. Okay, Ella Fazira. Ella Fazira lah. Okay. Bebek Dato' Michelle Yeoh tu dah tahun. Michelle Yeoh, I love. Michelle Yeoh, I love.
Oh, ingatkan akak best bayar aku sayur. Tak ada lah. Tapi akak memanglah pernah masuk masa best Rosita cik, apa masa best best cik ta tu akak pernah masuklah mis tu. Ha, cik ta. Memang akak memang Radika kan. Radika kan duduk dengan Radika, Raditi. Cik ta kan Rosita cik Wan kan dulu sewa baju Raditi. Bukan Rosita cik Wan, Era Fazira. Era Fazira tu dia ratu yang sewa dengan Diki tu. Jah. Kau gila, misalnya tu dah halong. Tapi akak pernah lah pakai seminsuk sekali jalan dengan Era Fazira tu. Ya Allah, masa tu ugama tak ku, ugama tak ambil kisah orang Islam pakai bikini ya. Sekarang kenapa je? Cuba beri pendapat. Orang Melayu, Malaysia, Islam tak boleh masuk Miss dah tak boleh pakai bikini. Kenapa? Sedangkan bikini, sedangkan ratu kena pakai bikini. Ratu-ratu dunia. Macam mana nak harumkan Malaysia? Eh, Cik Tan tu lupa pakai bikini ya. Era Fazira pakai bikini ya. Kan? Ha. Tahun 90. Orang menang ngemis. Acah-acah buat NPC je. 1 million. Oh my god, I dapat 1 million like. Oh my god. Thank you, dihargai. For my speech, I want to say thank you to all my follower regarding for the 1 like million like in my TikTok account. I'm very very appreciate this award. I want to say thank you so much. If you guys not support me, I cannot be here and stand here. Thank you so much. I love you all. Oh. Benci macam menang anugerah paling popular kan? Hebat. Komen pasal abang. Tunjuklah kawan tu Jad. Jad dapat buatlah NPC. NPC tu apa? NPC tu apa yang? Nalilah. Oh, macam robot kan? Tak tahu lah. Nanti Google dulu eh. Ya Allah, Tuhan tu maha kaya ya. Kenapa? Ini malah budak ni, Jad. Kenapa? Dia makan nasi dengan kaki ya. Oh. Cacat ke apa? Tak. Muka cantik, comel. Yalah, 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 yalah. I dah cakap dah pasal abang Tesla tu. Main kali dah cakap. So you doakanlah mereka berdua tu. Yang bertiga, bukan berdua, dah bertiga dah. Ha, biar kekal abadi, bersatu hati. Biarlah orang kata jadikan dia sebagai suami yang kata yang patuh, yang orang kata apa tu? Apa tu panggil kalau ni? Macam kalau dah kahwin dua ni orang kena apa? Suami setia. Taat, setia, lepas tu keadilan, kena adil. Ni nak apa lagi? Diorang pun dah kahwin, dah sah dah diorang kahwin. Bukan dia kahwin kat Thailand pun, dia kahwin kat Malaysia, dah sah dah tu. Ha, doakan yang terbaik. Ha. Jangan marah. Kau nak marah untuk apa ni? Diorang dah kahwin, dah tidur dah sama dah. Dah cecah dah. Dah cecah lah kan kalau dah kahwin dah tu. Akak rasa kan kalau kahwin pertama, kita pernah ada laki tau, laki kita Melayu kan. Dulu laki Melayu kita apa? Dia kahwin kan, ya, saya nak kahwin dah ni. Bukan cerita pasal sajak ni, cerita kawan sajak. Dia kata sini, no, laki aku dah kahwin ya ni ni. Akak ada tak kawan macam tu kak? Ada. Ah, kata nak laki aku dah kahwin. Tapi laki aku malam pertama tu dia boleh call aku. Dia kata malam ni abang, malam pertama abang. Kata tapi abang tak main perempuan tu. Kau percaya ke tak tak? Akak kau percaya ke tak? Takkan dia nak hidu je ikan tu. Ha? Kalau dah berat tepi jalan manusia nak
nak mengaku ke? Kan? Ha. Takkanlah kata no, takkanlah no lah aku katakan. Malam pertama tu, dia tak nak dengan perempuan tu lagi. No, kecaya kenya. Engkau badan yang flat screen, yang tak ada apa-apa tu. Gunung ganang kan, gunung dikejar. Gunung ganang dikejar flat screen. Setakat kau pakai span ala-ala span daripada bra span Audrey span tu. Pun laki kau gagah menyonyot. Ini pula memang betul ada titik. Ha, kan? Takkanlah dia nak tengok je. Kan? Kau ni bodoh kau ni. No, tapi laki aku cakap dia takkan main dengan perempuan tu. Habis tu aku ingat malam pertama je. Malam kedua, malam ketiga, malam empat. Takkan nak biarkan je. Kalau bini dia tu dah buka saudalan G-string, ha? Terkangkang sana, terkangkang. Kebak akan dia punya kepah, kupang semua tu. Ah, hujung-hujung tak sampai satu bulan dah mengandung. Ah, itu apa? Itu apa yang kau kata laki kau tu takkan sesah bini dia? Kau bodoh, kau ni pondan bodoh. Ah, itulah pondan bodoh, mudah tertipu. Jantan, jantan kak. Mula tak? Ah, nak cari ke? No more eh. No more. Don't trust me. Kalau dia trust, memang dia cari nak. No more. Orang kata no more, no more. Ya, 1 million dah saja. Kupang sedap je. Memanglah kupang sedap. Siapa kata kupang tak sedap? Durian pun sedap. Ini pula kupang. Sedut. Woof. Letak lemon. Ha. Durian pun sedap. Ini pula kupang. Ah, gitu. Mantap doh. Cerita pasal persahabatan. Cerita pasal lu cinta Luna. Dengan kau. Hubungan kau mana? Ha? Dia tanya kau. Persahabatan kau dengan lu cinta Luna macam mana kau jumpa? You jumpa lu cinta Luna macam mana? Kita orang kenal daripada Instagram. Dia say hi kat kita. Kan? Lepas tu sampailah. Buat lagu apa semua. From Singapore, I don't know. Jack tengok cerita macam nak patung. So tak working ke, Jack? So tak working ke? Tak working esok. I kerja hari Jumaat, Sabtu, Ahad. Ah, kita cuti sayang. Jack bagi ceramah, sukalah saja. Bagilah gift, tak bagi pun tak bagi. Tak bagi pun ikan paus, bagilah ikan paus tiba. Minta yang besar-besar. Kan? Di Lucitana boleh tentu. Bagi like dah kat Sajat. Bagi jap dah amai. Dah belum tentu dia hargai. Orang minta NPC tu Sajat. I tak tahu NPC tu apa. Dia akak ni namu, akak ni tua tadi. NPC tu. NPC. Tak tahulah apa nama NPC tu. Tak tahulah. Apa tu NPC? Tak tahu. Abang Jack dah kaya, nak paruh lagi ke? Kaya, biasa yang kaya takkan puas. Yang kaya akan sentiasa nak lebih kaya. Ha. Akak malah nak, abang Sajak ni malah nak usik duit kat bank. Kalau boleh nak pakai dia duit kat TikTok ni je. Malah nak usik, malah nak redraw. Redraw je lah duit apa yang ada kat TikTok ni. Tiba. Jujur sangat kan? Jujur yang kau ni jahat. Sial lah kau ni. Oh, NPC ni macam main video game di TikTok. Macam mana tu? Tak reti gitu. Jujur bila betul. Bila orang bagi gift, lu cakap thank you for the rose. Okay, thank you for the rose. Nurul Atika, thank you for the pelangi. Thank you so much. Thank you, Cik Fiz, thank you for the pelangi. Rina, thank you for the rose. Thank you so much. Faiza, thank you for the rose. Okay.
apa, Pretty Black, thank you for the rose. Putri, thank you for the rose. Akesto, thank you for the light. Thank you for the bakery. Thank you so much. Thank you, Faida. Thank you. Del, chemistry. Thank you, Delin. Nafas, thank you. Thank you for the rose. Thank you for the rose. Thank you for the rose. okay tak? I tak reti nanti I buat. I tak reti. I tak belajar lagi. Kena buat gerak badan. Bella, thank you so much, Bella. Hana, Suha, Christo, thank you for the ball. Bella, thank you for the rose. Nike, thank you for the rose. Barbie, thank you for the mini like, mini love. Raina Rin, thank you for the mini love. Anno, thank you for the rose. Farah, thank you for the rose. Leila Saifu, thank you for the rose. Bukan macam tu. Apa tu nak macam mana? Macam mindset business. Kenari-nari juga. Nak buat gaya sekali. NPC. Nanti I Google. I tak tahu, dik. Akak tak tahu. Okeylah, akak nak tidur dululah. Nanti ni apa... Kakak ni dah marah dah sebab suami dia yang dekat Malaysia tu nak call. Sini 12:30 dah. Suami dia nak, laki dia nak call. Dia lagi bagus. Laki ni bini pertama. Bini kedua kat Malaysia. Bini pertama campak kat Australia. Sian. Duduk tapi, dalam poket. Tapi happy. Laki masukkan duit. Setiap bulan. Bukan ringgit dolar. Ada aku kisah. Aku penuh. Inilah gila. Nombor aku cukup di sini. Inilah gila. Ni. 10-0. Tak ada anak. Tapi dia kata nak buang sayang. Telan je lah. Ini bagus. Ikut adat lama. Telan je lah. Kosong pun kosong. Dia apa? Yang penting duit masuk. Telan je lah. Maknanya telan lah. Apa yang laki buat tu telan je lah. Yang penting kau ni tak dipersisirkan. Duit bagi. Makan cukup. Shopping cukup. Susah ke apa cukup. Bila laki sampai ke Ozi, serahkan puki ku padamu. Ku serahkan puki Ozi ku padamu. Wahai Malaysia ku. Abang Malaysia. Macam tu. Faham? Terus, yelah, nak macam apa lagi? Cerai, dia makan hari makin senja. Siapa nak? Ni kalau ni, hantar kat Settling. Settling hantar terus dekat hashtag. Wajah. Fuck. Hashtag. Ni kalau hantar kat Settling, Settling hantar kat hashtagnya. Hashtag. Umar warga-warga tua. Babi. dia ketuk depan. Itulah kawan. Alo. Kita orang macam tu, bukan kawan. Tak ada feeling. Tak ada feeling. Tak ada kerja hati. Tiba terus status. Tak ada. Siutlah, tengok akak tu kena-kena ke. Tak boleh tengok bini menterinya. Ini yang kes yang letup-letup tu. Faham tak? Yang kes meletup-letup. Ni lah dia. Zaman tak ada viral. Rosmah ke? Cepat bos. Mansuk ke? Itu aku akan tuyah. Aku cakap akan tuyah tak dia. Rumah sini walaupun 2 bilik harga dia 1.5 juta OZ tau. Nah, betul tak? Betul sini. Nah, sini rumah mahal. Rumah paling mahal Australia. Okay lah, yang I nak tidur dulu. Take care tau. Bye.